spot makan Chinese Muslim area Lostang. Tolong save siap video ni. Yang mana tak tahu, jom je bawa hangpa mai Mak B Chinese Muslim Kitchen. Lokasi betul-betul pekan Cina. Liput operasi 12.30 hari sampai 11 malam. So, hangpa boleh lunch and dinner dekat sini. Tempat makan dia sangat selesa and cantik sangat. Jom je nak share dekat hangpa one by one apa je lunch dekat sini. First drink yang je try, nama dia Soda Herbs. Yang ni RM RM10. Ayak ni sangat refreshing tau. Ada serai, kasturi, daun pedina. Ni pun sedap hangpa. Pandan latte RM9. Time I try, I love. Ni favourite I lah, salted caramel macchiato. So kopi and caramel yang berlemak. Padu. Okay, this is my food for lunch. First kali, just try asam pedas jenaha. Yang ni portion dia 2-3 orang boleh makan lah. For me, asam pedas dia tak terlalu pedas. And just sangat suka ikan jenaha ni. Dia punya isi ikan tu lembut and sangat manis. Okay, next saya order kambing zianjiang. Itulah nama dia. Ni saya suka and sedap. Kambing dia lembut, sangat juicy. Siapa yang pecinta lamb boleh try this menu. Okay, dia punya ni pun tak apa-apa pedas sangat. Eh, hampa tahu dah. First time ni saya nak cuba sayur teratai. Walaupun first time saya berani tau nak cuba. Tak sangka sedap. Tak rasa apa pun hampa dia crunchy and sangat ngam bila digoreng dengan brokoli, cendawan. Sedap lah. Sila saya bagi tahu kat you. And this udang salted egg. This one pun sangat nice. Dia punya salted egg tu terasa sampai ke isi udang. Udang sangat fresh. Last, jangan try dia punya siput sedut masak pedas. But for me, tak berapa pedas sangat. Mungkin sebab lidah je ni makan pedas yang ekstrim. Dia rasa dia je sukalah perfect. Sampai sedut banyak kali lah siput sedut tu. Syurup. So, hampa kalau teringin nak makan Chinese cuisine, Muslim and halal, hampa boleh main dekat Mak B Kitchen ni, okay? Bye-bye.